Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pendengar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, selalu orang menyebut wasatiyah, ya, setengah mengatakan sederhana, setengah mengatakan berimbang, ya, setengah mengatakan jalur tengah dan sebagainya. Ya. Saya memetik daripada Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 143, ya, memberikan ungkapan yang sangat jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Asas ayat ini memberikan maksud kepada konsep wasat atau wasatiyah tadi, ya. Dan juga kalau kita mengambil risalah kenabian, ya, rasul kita, ya, dia membawa maksud wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahmah yang bersifat alamiah untuk semua, ya, untuk semua umat manusia. Dua ini saya cuba gandingkan, ya. Jadi apabila kita sebut wasatiyah, ya, setengah orang memberikan asas wujudnya dipanggil perimbangan. Biasanya manusia tingkah laku, kan, pemikiran dia membawa dua kecenderungan. Satu kecenderungan katalah ekstrim buruk, satu kecenderungan ekstrim tu yang agak sedikit lain sedikit, ya. Biasanya Islam ini memilih jalan tengah. Betul. Jadi supaya pembentukan watak dan peribadi, pemikiran dan tindakan kita itu sifatnya seimbang, mengambil kira banyak pertimbangan, terutama bagi kita Malaysia, masyarakat kita majmuk berbilang, kan. Jadi bagaimana kita mendekati situasi masyarakatnya berbilang yang pelbagai, tetapi memberikan asas syariah, asas Islam ini, ya, sifatnya seimbang dengan yang lain-lain. Contohnya, ya, kepada orang lain, penganut lain, sister, kan, mereka juga ada nilai-nilai, nilai-nilai daripada sumber budaya, tradisi, malah agama mereka. Jadi wujud apa yang dikatakan nilai-nilai interaktif, nilai-nilai di mana yang bersifat sejagat, in common, kata orang sekarang, kan, begitu. Kalau meneliti katalah kitab Confucius, ya, sebuah kitab bertajuk The Analect ataupun buku The Analect, kan, dia memberikan asas falsafah tentang kebaikan, tentang keadilan, tentang cintakan ilmu pengetahuan, buat baik dengan ibu bapa. Itu nilai-nilai interaktif kalau mana penganut Confucius anut, dan kita juga dalam Islam dituntut memiliki nilai-nilai yang sedemikian, kan. Ada titik temu antara kita dengan mereka. Walaupun dari segi akidah kita berbeza. Yang berbeza, berbezalah, begitu. Tetapi bila kita berbeza, ada etika, ada kaedah di mana kita menangani perbedaan, ya, antara satu dengan yang lain. Jadi pokoknya soalan sister tadi, ya, iaitu wasatiyah itu dia membawa bagaimana ada sifat, ada watak, ada peribadi, ada pemikiran, ada tindakan yang kelihatan berimbang, seimbang, dan juga disebut sebagai sederhana, ya. Itu dia, Datuk. Terima kasih atas kata orang tu sebagai definisi, ya, sebagai permulaan ni kita nak tahu apa sebenarnya wasatiyah, yang kita perlu cari jalan tengah, ya, antara dua garisan. Dan bagaimana sebenarnya kalau kita nak kaitkan dengan tajuk kita, ya, berkenaan dengan guru dan pendidikan sebab kita hari ini, bagaimana nilai-nilai wasatiyah ni terhubung dengan pendidikan sebenarnya, Datuk? Ya, banyak sebenarnya, ya, bagaimana nilai-nilai wasatiyah terhubung dengan pendidikan, ya. Kalau kita rujuk sumber kita Al-Quran, banyak nilai-nilai wasatiyah yang boleh dihubungkan dengan pendidikan. Umpama, ya, konsep salam itu sendiri, ya, dan membawa kepada Islam. Dia memberi makna iaitu sejahtera. Sejahtera itu antara sifat-sifat yang wasatiyah. Begitu juga, ya, makna kalau kita nak bersifat sederhana, ya, tawasud. Itu dalam kalau kita lihat dalam Al-Quran, konsep tolak ansur contoh, ya, maka kita ada konsep itu dalam Al-Quran disebut tasamuh. Itu nilai, ya, nilai tasamuh. Konsep perbincangan, Al-Quran menyatakan dengan jelas wa amruhum syura bainahum, syura, perbincangan, ya.
Begitu. Kemudian konsep adil disebut sebagai adalah. Konsep seimbang disebut sebagai tawazun. Kemudian konsep sabar, konsep kebebasan, hurriyah, dan banyak lagi dalam Al-Quran. Ya, mana bukan saja diungkapkan dalam surah Al-Baqarah ayat 143 tentang wasat, wasatiyah, ya, wasata, ya, tetapi disertakan dengan beberapa konsep lain yang memberikan asas untuk kita mendidik. Dalam pendidikan apa itu sister kan, kita menghadapi cabaran menerapkan nilai-nilai murni supaya anak-anak kita ini dia ada kesedaran sivik, dia ada kekuatan moral, dan dia terbina dengan kekuatan etika. Begitu. Jadi asas nilai ini kalau kita didik dalam subjek-subjek yang ada contohnya, ya, baik kita dalam subjek sejarah, subjek bahasa, ya, malah subjek sains dan juga matematik, boleh kita ajarkan pada mereka. Sebagai contoh, ya, kita mengajar katalah anak-anak matematik, ilmu hisab. Kita mengajar tentang angka. Tetapi bila angka itu dihubungkan dengan konsep kepada angka itu, dia membawa asas ketepatan. Dia membawa asas keseimbangan. Dia membawa asas kesempurnaan. Dia membawa asas accountability, penanggungjawabkan. Angka. Tapi selama ini kita belajar mengajar anak-anak tentang angka sajalah kan. Tentang formula sajalah. Mengapa tidak kita kaitkan angka itu ada nilai guna? Terhubung dengan asas-asas konsep yang saya katakan tadi. Ya, contoh, akan datang kalau kita bagus matematik, ilmu hisab ini, ya, maka kita akan jadi katalah accountant. Kita akan menjadi pengurus bank contohnya. Tidak saja ya kita bertanggungjawab pada organisasi, ya, tempat kita bekerja, bertanggungjawab kepada klien kita yang datang ke bank kita, tapi pertama kita bertanggungjawab dengan Allah. Bila kita ada God consciousness, ya, kesedaran ketuhanan yang tinggi, nilai ini tadi, ya, maka dengan sendirinya kita tidak boleh melakukan pembohongan, penyelewengan, penipuan, because nilai ihsan itu ada pada kita, God consciousness. Itu maksudnya. Jadi nilai ini kalau dapat ditanam, ya, dididik, dipupuk kan dalam diri anak-anak murid, sister kan, insya-Allah ya, anak-anak bakal terbentuk wataknya, pekertinya, sifat, tingkah lakunya, ya. Betul. Menjadi anak-anak yang amanah, anak-anak yang berlaku adil. Ini antara nilai-nilai dalam Al-Quran yang disebut nilai-nilai yang mendukung konsep wasatiyah. Ya. Tu nak kata orang dari segi akademik tu mungkin mudah ya kita ajar 1, 2, 3 dan sebagainya. Tapi dari sudut akhlak tu satu yang agak berat juga ya untuk sama-sama difikirkan. Jadi bagaimana mungkin kalau boleh kita ulas sedikit Datuk ya kalau macam mana? Kalau apa tu Sister Nurhati kan begitu, kita pergi kepada sejarah. Mengajar sejarah. Dalam Al-Quran disebut sebagai kisah-kisah. Begitu. Sepanjang tradisi kerasulan kan, kisah nubuah yang kita lihat ya, banyak sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Lut, dan banyak kisah-kisah. Mengapa kisah-kisah itu dirakamkan dalam Al-Quran? Ya? Dan kita mengajar sirah, kita mengajar sejarah pada anak-anak. Sebab sifat kisah itu mengulangi. Dia berulang. Ya? Zaman-zaman walaupun berbeza bentuk, ya, maknanya tadi kisah itu akan juga berbeza. Ya? Cuma akan berulang juga. Akan berulang juga. Because history repeats kata orang. Ya? Berulang. Kedua, ya, dari kisah ini, mengikut jendela Al-Quran, kita dapat ibrah. Sumber teladan, kan? Contoh-contoh yang baik daripada kerasulan kita ini kita ambil. Contoh-contoh yang buruk terjadi, contoh yang jangan kita ambil. Ya, yang baik kita jadikan teladan, yang buruk kita jadikan sempadan. Betul. Itu ya. Jadi katalah sejarah kita ajar pada anak-anak. Kita tidak mengajar dia tentang tokoh saja, tentang tarikh saja, tentang peristiwa saja, ya. Jadi kita harus didik anak-anak supaya bersifat reflektif. Ada pantulan, ya. Belajar sejarah, belajar yang lalu, belajar sejarah, belajar yang silam. Apa berlaku pada masa yang silam? Mengapa sebuah kerajaan jatuh? Apa sebab-sebab dia bangun? Apa punca dia jatuh? Sebab bimbang
apa yang berlaku pada masa yang lalu, katalah mengkaji sejarah Melaka jatuh bangunnya, mengkaji sejarah Andalusia jatuh bangunnya, kan begitu, ya mesti bersabab. Betul. Jangan ulangi sabab itu. Ya, kerana kita ada ya cermin yang nak kita lihat. Macam kita nak maju ke depan lah. Ibarat naik kereta, Nohayati, kan? Kita naik kereta, di samping cermin yang ke hadapan yang besar kita tengok tu kan, ada tak cermin di atas yang menunjukkan di belakang? Ada. Mana kita kena kaji pasal yang silam, yang belakang. Ada tak cermin sisi? Ada. Supaya kita lihat kiri dan kanan. Baru kita meluncur ke hadapan. Ini luncur saja tanpa tak tengok yang di belakang, yang di sisi, kemungkinan kita melakukan pelanggaran. Bila berlaku pelanggaran, berlakulah ekstrim. Kadang-kadang begitu. Jadi pemandu yang berimbang, dia kena cermat. Tengok depan, tengok cermin belakang, tengok cermin sisi. Bandingan sejarah. Begitu juga kalau kita mengkaji bidang-bidang sains contohnya, ya. Bidang sains yang kita kaji sebenarnya kita nak mendalami hikmah di balik sebalik suatu kejadian. Ya, apa yang terjadi dalam alam ini, ya. Nurhayati, Sister Nurhayati, dia ada maksud, ada hikmah. Dia tidak jadi begitu saja. Setiap sesuatu yang berlaku, ya, baik kejadian terhadap pokok dan pohon, ikan dan air, kolam dan laut, kan, sungai dan tasik sebagai contoh, semua ada hikmah di sebalik itu. Bagi yang berfikir, bagi yang melakukan zikir, menghubungkan, ya, kejadian itu dengan Allah, hebat sekali, ya. Dia membina sifat taqarrub ilallah, dekat dia pada Allah, hampir dia pada Allah, dalam pengertian dia faham itu ciptaan Allah, dan setiap ciptaan Allah itu ada hikmah di sebaliknya. Ini asas kalau kita ajar. Kita tak ajar anak-anak hanya dengan benda, dengan fakta, data, begitu. Pendidikan jadi mekanistik, mekanisme begitu, ya, data dan fakta dan juga cara. Tetapi bagaimana kita mendidik anak-anak supaya ada substan, ada isi, ada makna, kan, dan dia dapat pedoman. Sebab asas pada pendidikan seperti yang Rasul kita sebut, adabani rabbi fa asana ta'dibi, ya, mengadapkan manusia. Adab pada manusia itu iaitu ada disiplin fikir, ada disiplin hati, ada disiplin amar. Kemudian dirujuk kepada kekuatan dalaman manusia. Ini katakan ta'dibi, ta'dib, hati, kalbu. Ini harus dibangunkan orang hati. Kalau itu dapat dibangunkan tidak saja akal, jadi nak kita bangunkan iaitu akal budi. Ya, akal itu sesuatu yang ada pada apa yang kita fikir. Budi itu merujuk pada hati dan kalbu yang memberikan timbangan apa yang kita fikir. Maka barulah amal kita sempurna itu. Ya, kan, ya. Raga kalau tak ada jiwanya kosong, ya. Jiwa raga, betul. Ya, betul. Ya. Dan kita berbalik pada tajuk kita tentang pendidikan memupuk nilai wasatiyah pada petang ini, ya, Datuk, ya. Mungkin kita nak tahu juga mengapa sebenarnya pentingnya nilai-nilai wasatiyah ini diperkukuhkan dalam proses pendidikan, Datuk. Ya, penting, Eti. Kalau kadang-kadang kita melihat di kalangan warga umat, ya, terdapat ekstrim atau sikap-sikap kepelampauan begitu. Ya, jiwa dan diri yang tidak terbuka, ya. Matinya jiwa muzakarah. Begitu, ya. Akhirnya, ya, umat pecah. Umat sering terdedah kepada konflik, begitu. Umat manusia seperti kita juga, ya. Tak mungkin manusia tidak ada kelemahan. Betul. Ya. Kata orang, alangkan lidah lagi terkikik, begitu. Tetapi keinsafan yang paling penting dalam hidup kita, Nurhayati, ya, iaitu bila kita berbalah, kembali pada rujukan Al-Quran, contohnya, ya. Kembali pada hadis Rasul. Kembali balik pada saranan ulama, contohnya. Kalau itu pedoman yang ada, Nurhayati, kan, tak ada masalah bagi kita, ya. Mana manusia yang tidak salah? Mana yang lidah tidak tergigit, contohnya, kan, ya. Kena ada jiwa besar. Tetapi kadang-kadang kita mudah katalah emosional. Suka melakukan retorik, contohnya, begitu. Kadang-kadang kita berbeza pandangan. Biasa, ya, di kalangan ulama-ulama fiqh pun mereka berbeza pandangan terhadap sesuatu, terhadap pendekatan terhadap sesuatu, contohnya, ya, berbeza dalam soal fiqh. Begitu, ya. Tetapi kalangan mereka itu berlapang dada. Maksudnya
ketidaksetujuan kita tentang pendapat tidak memastikan kita timbul rasa kebencian terhadap orang lain, pribadi orang itu. Berbezalah. Ya, dalam Islam diberikan kaedah adabul ikhtilaf. Kita beradab dalam berbeza-beza. Tetapi bab fiqh, kan? Bab prinsip, bab pokok kita tidak berbeza. Bab fiqh ni selalu kita berbeza. Ya, berbezalah. Ada rahmah di sebalik perbezaan naratif begitu. Jadi mengapa pentingnya nilai-nilai wasatiyah ini diperkukuh dalam proses pendidikan, ya? Saya kata supaya anak-anak kita ini berjiwa sederhana. Sikapnya terbuka, mahu berfikir. Kalau dia kritikal juga, kritikal yang punya etika yang beradab. Ya, begitu, ya. Kalau dia reflektif juga, memiliki daya pantulan yang kuat, kan? Dia belajar ya tentang yang silam. Dari yang silam itu ada ibrah, ada teladan bagi dia contohnya. Begitu juga anak-anak kita ini ya supaya lebih rasional. Ya, berasaskan fakta dan data, bukan hanya persepsi semata-mata. Hari ini dengan katalah media baru, dengan internet, ya kita baca, kadang-kadang kita tambah tokok tambah. Kita tak kaji, kita tak siasat, kita tak ambil sumber yang sahih, kan begitu. Tokok tambah kita itu dibaca oleh ramai orang. Betul. Kalau orang itu ya orang yang dikatakan ada qualification, ada ilmu, orang akademik, seorang profesor contohnya, menulis sesuatu. Biasanya ya disiplin profesor ini dia mesti berdasarkan ilmu yang sahih, fakta dan data. Ya, diteliti, diselidik, maka barulah dia respon. Tetapi katalah orang-orang awam, generasi muda ya, dia ikut selera dia lah. Kalau dia ada attachment kepada kelompok tertentu, dia ikut maknanya gaya kelompok dia. Mana sedap saja kata Nawaiti tadi. Kalau itu berlaku ya, rosak binasa masyarakat. Sebab perkabaran itu maklumat itu akan tersebar. Persepsi ini hanya tanggapan awal kan terhadap sesuatu. Ini akan mendorong kita melakukan kaji selidik, dapatkan maklumat yang benar, kan begitu ya. Katalah ya perkabaran itu datang dari orang yang fasik. Bagaimana kita nak tentukan ini kan? Benar atau tidak benarnya sesuatu. Jadi apabila kita rojok kaedah-kaedah yang Quran ni, kita ikut cara hadis sebagai contoh ya. Kita amat teliti, kita amat hati-hati dalam mengeluarkan kenyataan, melakukan respon. Takut-takut kita tersalah. Takut-takut kita menambah lagi pendustaan begitu. Jadi persepsi ini hanya tanggapan awal. Persepsi jangan jadikan kesimpulan ya. Dorong diri untuk kaji, teliti, tanya orang yang tahu, tanya orang yang ahli, tanya orang yang pakar. Dari situ baru kita menambah ya untuk maksud kemakrufan hayati begitu. Begitu juga kalau kita lihat ya di samping persepsi ya, kita selalu ya terlibat dengan kelompok yang kopoh. Al-Quran menyebutkan kita ini jangan berwatak sebagai istijal, mustajilun. Itu disebut oleh Al-Quran. Kopoh ni apa itu yati kan. Dia menolak konsep sabar tadi. Sedangkan dalam Al-Quran diberikan asas watawasau bil haqq watawasau bis sabar. Mana kita nak menyatakan hak dan kebenaran ini tadi ya, dia kena ada kualiti sabar. Kualiti sabar ni tadi ya itu memang kualiti wasatiyah. Memanglah kalau kita tengok orang tu begini begitu kan kita tidak berubah lah dia bukan? Betul. Tanpa dakwah, tanpa tarbiyah boleh orang berubah. Sebab asbab itu cetusan tu mungkin datang dari kita. Hidayah itu datang daripada Allah. Ini harus difahami. Inilah dustur dakwah, code of dakwah. Kalau tidak, masakan Allah sebut dalam surah An-Nahl. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan. Dengan bijaksana. Begitu ya. Dengan nasihat dan teladan yang baik. Kalau kita berujar dengan data, dengan fakta dan ilmu-ilmu yang baik. Kalau ini tidak ada pada kita, bayangkan ya, begitu. Somborono saja, gopoh saja, kan begitu. Tak tahu pun kata tahu. Tak tahu pun kata tahu. Tak boleh. Ya, wasatiyah bermakna kan kita harus tahu. Ya, betul. Kita kena tahu, kita
negara kita pun memerlukan satu pelapis yang mempunyai pemikiran yang kritis kalau kita ikutkan tapi perlu pada yang berpandu dan juga beradab seperti yang Datuk katakan tadi. Betul. Dan waktu ini kita bersama dengan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Siddiq Baba yang merupakan pensyarah di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Kita bercakap tentang pendidikan memupuk nilai wasatiyah, dan untuk anda sama-sama berinteraksi juga, untuk kami akan buka talian di 0362051500 di FB ikim.fm juga. Kami letakkan komentar, ruangan komentar untuk anda hantarkan komentar anda di sana. Melalui SMS juga dengan menaikkan ikim, jarakkan persoalan anda dan hantar ke 39111. Dan Datuk mungkin kita nak boleh kongsi-kongsikan juga daripada rakan pendengar kita untuk waktu ini berkenaan dengan tajuk kita. Kita mulakan dari Puan Salbia Osman dari Petaring Jaya. Dia kata persoalannya adalah apakah beza antara wasatiyah dengan konsep moderation dari sudut barat? Mungkin kalau boleh Datuk nyatakan. Ini soalan yang menarik, Nohati iaitu wasatiyah ni dari segi perspektif Islam, dia kena berlandaskan syariah. Syariah base. Dia tidak sama konsep moderation di barat, kerana dia membawa kepada nantinya faham liberal. Begitu. Mana orang-orang barat bila disebut moderate to moderation ni tadi, dia tidak berasaskan syariah. Pedomannya tidak didukung oleh nilai-nilai. Nilai-nilai. Bagi kita nilai-nilai Qurani atau Islami, atau nilai-nilai yang bersifat alamiah yang baik, yang saya katakan tadi, nilai-nilai yang interaktif, begitu. Jadi bila kita sebut wasatiyah, sederhana tu bukan makna kita menolak prinsip, tidak. Katalah dalam surah An-Nur mewajibkan setiap wanita muslimat memakai tudung, dan kita pakai tudung. Bila kita pakai tudung itulah wasatiyah, begitu. Dan kita tidak ekstrim. Setengah mengatakan itu perbuatan ekstrim. Jadi kalau di barat disebut ini gerakan fundamentalis. Jadi bila kita sebut fundamental, kembali kepada asas, kembali kepada trust. Tidak kata Al-Quran itu rujukkan pada sumber trust kita. Katalah kita tidak mengamalkan riba, contohnya dia bercanggah dengan sistem kapitalis. Bagi orang kapitalis bahawa kapitalisme itu satu bentuk ekonomi yang moderate. Dia anggap begitu. Bagi kita tidak, sebab Islam dia menekankan tentang pentingnya justice, adalah keadilan, supaya natijahnya membawa kepada kesejahteraan. Apabila Islam mencegah berlakunya eksploitasi, penindasan, penzaliman, diskriminasi asas kepada maknanya tadi riba, contohnya, maknanya Islam mahu kehidupan masyarakat ini sejahtera. Kehidupan masyarakat ini dalam kerangka amanah dan keadilan yang tinggi. Jadi kalau itu berlaku, maknanya baru masyarakat aman damai. Ini kalau yang berduit tekan yang tak berduit, golongan yang mewah dan kaya contohnya bertambah kaya, yang miskin papa kedana, tak boleh juga. Kan? Sebab itu Islam mengambil jalur tengah, jalan tengah. Jalan tengah wasatiyah bermakna biar kehidupan berimbang. Masyarakatnya berimbang, pendapatannya berimbang, kan begitu. Betul. Maka barulah wujud keadilan dalam masyarakat, yang dikatakan kesejahteraan, begitu. Jadi amat penting soalan dari Puan Salbiah ni tadi, kita lihat bahawa wasatiyah mengambil pendekatan sederhana, mengikut kaedah syarak, berpegang kepada prinsip, kemudian dari situ akan melahirkan corak ni panggil ummatan wasata, umat pertengahan. Tadi sedangkan moderation dalam konteks barat, dia tidak berasaskan agama, tak bertunjang kepada agama. Sifat moderate itu kalau dalam istilah akademik dia bersifat mekanistik. Dia tidak ada substan, dia tidak ada isi dan makna, begitu. Itu dia kan, kalau dah semakin kaya, taklah semakin lupakan Allah, semakin dekat pada Allah SWT, insya-Allah. Dan kita ambil lagi, kita raikan rakan pendengar kita daripada Ipoh Perak, daripada Ahmad Omar, Doktor. Soalannya, apakah perbuatan ekstrim yang sering berlaku di kalangan umat Islam akibat meninggalkan nilai-nilai wasatiyah ini? Memang kalau saya tengok kan, memang sifat kejadian manusia itu daripada Allah SWT ini tadi pelbagai, berpasang-pasang. Kan kalau kita teliti dalam surah Al-Hujurat ayat ke-13, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu
Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun habir. Kata Allah apa dia? Aku cipta manusia itu berpasang-pasang. Bukan satu jenis. Berpasang. Kemudian aku cipta ini manusia daripada suku kaum atau berbangsa-bangsa. Itu memang fitrah kejadian Allah. Sifat jadi itu sudah pelbagai kan, Yati? Dan Allah kata, hendaklah berlaku apa yang dikatakan li ta'arafu. Ada rasa saling kekenalan, saling mengetahui kesalingannya tadi, Ada rasa untuk saling melakukan komplimen, saling melengkapi, begitu kan? Sebab itu kalau Yati tengok perkembangan tamadun manusia, dia ada kesalingan ini. Kita orang barat belajar daripada tamadun Andalusia dulu, kemudian dia hebat sampai hari ini. Kita juga belajar daripada orang lain. Kata Rasulullah menyebut utlubul ilma walau bisin. Ada tamadun di negeri China. Sebab itu Ali Biruni datang ke India belajar bahasa Hind, ada sumber tamadun daripada India. Hebat kan? Betul. Jadi apabila berlaku interaktif begitu kan, maka dalam tradisi Islam letakkan kepada acuan yang fitrah. Acuan kita, Acuan fitrah Islam ini tadi kan, seperti ukuran Allah dalam ayat yang saya bacakan tadi. Inna akramakum indallahi atqakum. Apapun dalam fikir kita, apapun dalam amal kita, apapun dalam perbuatan kita, kan begitu. Landasannya barometernya ialah takwa. Menjadikan kita orang yang tatakun, begitu Bila disebut takwa, dia memiliki God consciousness, dia memiliki rasa ketuhanan yang tinggi kan. Apabila kita berhubungan dengan orang lain, pertinggan apa kita berhubungan dengan orang lain? Atau dorongan katalah kemanusiaan, atau dorongan timbang rasa, atau dorongan salamah sejahtera yang saya katakan nilai-nilai wasatiyah, atau dorongan keadilan. Katalah jual beli berlaku antara orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Katalah contoh mudah jual dagian. Kan. Orang Islam ini orang yang God consciousness, quality ihsan dia tinggi. Dia ingat kepada Allah bahawa durian ini ciptaan Allah, rezeki untuk manusia, dia diberikan amanah untuk menjualnya. Kalau dia seorang yang punya ihsan yang tinggi, dia tidak akan tipu timbang. Dia akan timbang seadanya. Dia tidak akan tipu kualiti barang setakat yang dia tahu. Dia tidak akan tipu dari segi harga. Dia ambil keuntungan yang sedikit supaya ada barakah dalam hidup. Cuba bayangkan seorang bukan Islam beli durian daripada seorang Islam yang ada God consciousness begitu kan. Dia balik ke rumah, dia buka durian, hebat sekali durian tu, kualiti isinya cantik dan kuning. Dia timbang katalah durian itu sebelum dia buka, dia dapat betul. Dia nak 5 kilo dapat dia beli. Dia bandingkan harga tempat dia beli dan harga di tempat lain jauh dia lebih murah. Bagi orang penjual tadi walaupun keuntungan sedikit, tapi keuntungan itu halal. Halal itu bila dia bawa balik ke rumah, dia belanjakan untuk anak isteri dan keluarga sesuatu yang taib, yang baik. Dia bakal mendarah mendaging dalam hati, dalam jiwa anak-anak sesuatu yang baik. Allah akan limpahkan barakah kepada kita. Itu kesan bagi orang yang yakin. Kan begitu. Tentang ihsan Allah begitu kepada hamba-Nya. Sebab itu pedoman ini semakin hilang daripada kita Orang berfikir tentang kemewahan, keuntungan, pangkat, kedudukan kan begitu. Cara dia dapat dia tak kira. Cara dia kaya, dia tak ambil perhatian kan begitu. Betul. Akhirnya kadang-kadang lebih banyak duit dia dapat, kadang-kadang dia susah hati, dia risau, dia stres. Anak tak menjadi kadang-kadang Tetapi kalau kita tengok orang-orang kampung, saya perhatikan, yang ke sawah, yang ke bendang, yang ke laut, ikhlas dia mencari rezeki kan. Anak-anak ramai yang menjadi Kerana ada di situ keikhlasan God consciousness, bahawa dia mahu supaya sumber itu sumber yang halal dan taib. Bila disuap anak dan isteri makan mendarah mendaging dengan benda-benda yang baik, membentuk watak anak-anak yang taat dan patuh, isteri yang pengasih, isteri yang taat, itu. Ini yang sedang hilang dari kita Jadi sangat penting pandangan apa tadi Ahmad Omar. Ahmad Omar tadi iaitu kalau kita meninggalkan dengan nilai wasatiyah
bimbang kita jadi orang yang gopoh, orang yang panah-baran, orang yang pelampau, orang yang tidak mau mendengar pandangan orang lain, orang yang tidak sabar kan. Begitu. Akhirnya kita terjebak kepada konflik ya, dan pecah belah masyarakat nantinya begitu. Dan apa lagi kalau benda tu terjadi dalam diri seorang pendidik ya, ibu bapa, guru-guru ya, macam mana bakal generasi yang akan datang kan, Datuk ya. Dan kita nak ambil lagi, nak raikan lagi rakan pendengar kita waktu ini daripada Muhammad Ali dari Gombak. Tanya soalannya, apakah wasatiyah boleh menyebabkan umat Islam menjadi liberal ni, Datuk? Ini isu semasa ni. Semalam saya hadiri satu seminar di Bidal Putisi. Isu ini berbangkit panjang lebar, dibahaskan begitu ya. Apa maksud liberal? Penting ya. Liberal dalam bahasa mudah ya, iaitu pembebasan. Ya, pembebasan, membebaskan diri. Kata to liberalize Malaysia daripada colonialization contohnya, penjajahan. Ya, itu satu perspektif. Tetapi apabila dia menjadi satu fahaman, liberalism, satu fahaman lah, satu ideologi kata setengah orang tadi kan, maka kalau liberalism itu bersandarkan liberalism barat, contohnya, dia tidak ditindikkan ya dengan agama, kan, dengan agama begitu. Orang barat dia ada etika, cara dia. Etika tu baik nilai juga, values tu bersifat mekanistik juga. Tetapi orang Islam ya, apabila kita sebut wasatiyah ya, ini juga satu etika, satu pendekatan, satu cara ya. Tetapi sandarannya macam saya katakan tadi ya, ada kesabaran, ada keadilan, ada kesejahteraan, ada amanah kan begitu, ada tolak ansur, ada kerjasama begitu. Jadi asas kita ini berbeza ya, bila kita sebut wasatiyah. Sekarang ni bila faham liberal berkembang di barat kan, jadi mereka tidak melihat pedoman daripada sumber otoriti. Macam kita orang Islam ya, sumber otoriti yang berwibawa kita rujuk pada Quran dan hadis. Betul. Apa pun kita lakukan ya, baik dari segi akidah, dari segi ibadah, dari segi hukum hakam, apalagi dari segi akhlak, etik kan. Jadi ukuran kita ukuran yang Qurani. Kita rujuk pada Quran kan begitu. Orang barat dia memberikan faham liberal, ukuran mana? Acuan mana, rujukan mana, kan begitu ya. Kita ada rujukan, kita ada sumber ambilan, kan. Jadi bila kita ada sumber ya, kita lebih jelas, kita lebih otentik, lebih asli, kan begitu. Kita lebih teguh dan tetap, tidak sifat berubah-ubah macam nilai-nilai relatif orang-orang liberal, orang-orang barat. Sebagai contoh ya, orang-orang liberal ni diberikan asas kepada satu jenis masyarakat yang disebut hari ini masyarakat pasca modernis. Zaman moden, lepas itu pasca, selepas moden begitu. Orang zaman pasca modernis ni disebut oleh setengah sarjana ya. Satu, dia menolak otoriti. Otoriti maknanya dia menolak sumber-sumber agama. Macam kita seolah-olah bilauan kita tolak Al-Quran, tolak Sunnah, maknanya ya tidak masuk dalam dunia liberal. Gitu ya. Tapi bila kita rujuk pada Quran dan Sunnah, kita tidak liberal. Apakah bermakna Islam menolak kebebasan? Tidak. Apabila tak ada pedoman kan, ya, kita bukan mengamalkan kebebasan, kita mengamalkan kebabasan. Kan, kita babas, tak ada pedoman, ya, tak ada sumber hukum, tak ada syariat. Dalam Islam tidak. Kebebasan yang bersandarkan syariat bermaknanya yang membebaskan diri daripada kemiskinan. Apakah itu salah? Membebaskan diri daripada kejahilan. Apakah itu salah? Kan? Membebaskan diri daripada penindasan tidak salah. Kerana sandaran Al-Quran ada, kan begitu. Tetapi kalau bebas yang babas, itu bukan wasatiyah. Wasatiyah maknanya kesederhanaan dalam pendekatan, tapi merujuk pada prinsip, merujuk pada syarak. Tak sama dengan moderate atau moderation dalam pengertian barat yang saya bincangkan tadi. Kan? Sebab itu apabila kita lihat ya, maknanya liberal yang tadi dalam konteks postmodernism, pasca modernism tadi kan, iaitu yang kedua, dia menolak hierarki. Contoh hierarki yang paling mudah contohnya ya, kalau kita orang Islam, pedomannya ada pada kita ni berkeluarga. Betul. Sebab Allah sebut tadi ya, dijadikan berpasang-pasang, lakukan li ta'arafu, berkeluarga kita, dapat anak pinak, kan begitu. Betul.
Barat hari ini cenderung kepada apa? Hidup yang liberal. Maknanya dia sedang tolak institusi kekeluargaan. Dia menghasilkan pola-pola gay dan lesbian yang berkembang. Jadi satu ketika waktu saya belajar di Amerika dulu, ya, kalau dalam tentera siapa yang melakukan gay dan lesbian, ya, dia akan di court martial. Hari ini tidak lagi begitu. Jadi pendekatan moral orang-orang Barat dipanggil nisbi, relatif, cenderung berubah-ubah. Dalam Islam tidak boleh. Bila dikatakan zina tu tak boleh lah. Bila dikatakan riba tidak boleh lah. Kan begitu ya? Betul. Jadi ada unsur yang tetap, ada unsur yang mutlak. Kalau manusia mengamalkan riba, melakukan zina, apa akan jadi pada struktur masyarakat? Sah, kan begitu ya? Jadi sebab itu kalau kita lihat ya, yang ketiga daripada apa yang saya katakan tadi, ya, yang kedua iaitu bila ditolak hierarki, sistem keluarga runtuh di Barat. Begitu. Kemudian dia menghasilkan anarki yang ketiga. Anarki ini gambaran satu keadaan yang disorderly. Disorderly maknanya iaitu kan satu keadaan yang tidak teratur, tidak tersusun, haru biru, kan begitu ya. Masing-masing individu, ya, apa dia hendak, dia buat. Kalau kelompok juga dia buat apa kehendak dia, begitu kan. Dia tidak merujuk pada otoriti, pada hierarki, ataupun pada sumber-sumber, katalah Quran atau cara dia Bible sebagai contoh kan, ya. Mana dia nak liberalize, nak bebaskan diri dia daripada ikatan keagamaan, ikatan nilai. Kalaupun ada pun etik, orang-orang Barat ya, etika yang bersifat mekanistik untuk hubungan duniawi semata-mata, tidak ukhrawi. Ini yang sedang berlaku ya. Sebab itu sangat penting ya bagi kita dalam pendidikan ni tadi. Didik anak-anak sejak awal lagi. Apa yang kita didik ya? Supaya anak-anak ni tadi kita katakan sayang, hormati orang tua. Gitu. Yang kedua, sayang mak bapak. Ya, kemudian kasihi jiran. Gitu ya, jangan berbohong nak, gitu kan. Kita pesan anak-anak ya. Kemudian bila kita bercakap dengan adab dan santun, jangan kasar-kasar pada orang, begitu ya. Bila kita berkawan dengan baik, berkawan dengan taat, jangan khianat kawan sebagai contoh, begitu ya. Bila orang beri pada kita, cakap terima kasih. Itu pendekatan wasatiyah apa itu Yati kan. Yeah. Sebab kita mendidik anak-anak kita ini supaya beradab, bersopan, bersantun. Apalagi bila anak-anak besar, ya, sayang, ke sekolah menafatkan ilmu pengetahuan. Ilmu itu sebagai suluh tahu. Dia memberikan kita cahaya jalan yang terang benderang begitu. Daripada suluh ya tidak saja akal kita ya maknanya hebat, tapi peribadi kita juga jadi contoh teladan sayang ya begitu. Ini pendekatan wasatiyah. Apakah itu salah? Sayang, kita ini jiran kita orang bukan Islam begitu ya. Hormati dia, bantu dia, ziarahi dia sebagai contoh. Begitu. Dan itu nilai-nilai interaktif yang baik. Betul. Bila kehidupan masyarakat ini ya mana ada persefahaman Yati kan, maknanya kita hidup dalam mahabbah. Bila kita hidup dalam mahabbah kasih sayang begitu, hebat masyarakat kita Yati. Jadi kalau kita rojoklah wasatiyah dari sumber Al-Quran ya begitu, daripada pengalaman Rasulullah SAW ya, tradisi nubuah yang ada ya, dia membawa konsep rahmah alamiah. Rahmah bagi sekalian alam. Alam manusiawi, alam haiwani, alam tumbuh-tumbuhan, Masya Allah ya. Allah limpahkan rahmah kepada kita dengan menghantar rasul-rasul Yati. InsyaAllah, Alhamdulillah. Dan nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung pertemuan sebenarnya Datuk ya. Mungkin sebagai sedikit kesimpulan atas tajuk kita beri peluang untuk Datuk. InsyaAllah ya, apabila tajuk hari ini pendidikan memupuk nilai wasatiyah. Bila sebut pendidikan sifatnya berantasi Yati. Ya. Berantasi makna bermula pendidikan di rumah. Mak dan ayah pun kena ada kualiti wasatiyah. Kan? Kemudian disambung di sekolah. Guru-guru pendidik ya kena ada kualiti wasatiyah untuk menghasilkan acuan yang juga wasatiyah. Dalam negara, dalam masyarakat, pemimpin ya, warga masyarakat, terutama tokoh-tokoh masyarakat juga harus memancarkan ya watak dan jiwa wasatiyah. Supaya anak-anak ni bila merujuk di rumah, di sekolah, dalam masyarakat pimpinan negara dia nampak kehebatan yang ada. Maka barulah terbentuk warga yang wasatiyah Yati.
Dan kalau itu berlaku, ya bagus bagi, katalah negara kita Malaysia, bagus bagi umat Islam, kerana dia bakal menjadi umat contoh, umat teladan dan menjadi sumber ikutan, ya insya-Allah. Insya-Allah.